Sebelum melakukan senam, mari kita berdoa terlebih dahulu. Berdoa mulai. Berdoa selesai.
adik-adik. Kita ikutan yuk. Yo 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 yo. Ada kupu-kupu terbang pelan sekali. Ada kupu-kupu indah berwarna-warni. Ada kupu-kupu terbang pelan sekali. Ada kupu-kupu ikut bersenam pagi. Ada kupu-kupu terbang pelan sekali. Ada kupu-kupu indah berwarna-warni. Ada kupu-kupu terbang pelan sekali. Ada kupu-kupu ikut bersenam pagi. Langit.